Salam sejahtera bersama saya Nevrin Majil dalam 15 Minit MMTV edisi 26 Mei 2023. Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin akan menuntut Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dan timbalannya Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi meminta maaf atas awan parti itu menggunakan wang judi pada pilihan raya umum ke-15. Muhyiddin yang ditemui di Kompleks Mahkamah Kuala Lumpur turut berkata susulan pertuduhan yang bersifat fitnah dan perbohongan itu beliau akan berbincang dengan peguam berhubung tindakan seterusnya yang akan diambil. Sementara itu, PAS juga menggesa Anwar untuk memohon maaf secara terbuka berhubung dakwaan tersebut. Ketua Penerangan PAS Pusat IR TS Khairul Nizam Khairuddin berkata jawapan yang diberikan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azlina Osman Said bukti jelas Kerajaan Pakatan Harapan Barisan Nasional Pimpinan Anwar menipu. Katanya ini kerana dalam jawapan tersebut Menteri menjelaskan bahawa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mendapati tuduhan terlalu umum selepas mereka menjalankan siasatan dan tiada pihak dapat mengesahkan dakwaan itu. Selangor dan Kelantan dijangka menjadi negeri terawal membubarkan Dewan Undangan Negeri DUN masing-masing bagi memberi laluan kepada pilihan raya negeri PRN. Ini berdasarkan kepada tempoh penggal DUN Selangor yang berakhir pada 25 Jun, manakala tempoh penggal DUN Kelantan tamat pada 26 Jun, diikuti Terengganu yang berakhir pada 30 Jun ini. Speaker DUN Selangor Eng Siu Lim memberitahu Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari dijangka menghadap Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah sebelum tarikh pembubaran automatik pada 25 Jun ini. Sementara itu, Menteri Besar Kelantan Datuk Ahmad Yaakob pula mengakui sedang menunggu tarikh menghadap Sultan Kelantan Sultan Mohammad V untuk mendapat perkenaan pembubaran dan mengesahkan ia akan berlaku pada bulan depan. Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar yang mengakui sudah mempunyai tarikh untuk membubarkan DUN dan merancang untuk menghadap Sultan Terengganu Sultan Nizam Zainal Abidin pada minggu ketiga Jun ini. Dasar pemberian subsidi yang dilaksanakan oleh negara selama ini adalah satu kesilapan yang perlu diperbetulkan. Menurut Timbalan Menteri Kewangan 1 Datuk Seri Ahmad Maslan, subsidi yang diberikan kerajaan dinikmati lebih ramai golongan kaya berbanding golongan miskin. Menjelaskan dasar itu tersasar tambahnya menjadi tanggungjawab kerajaan menarik beberapa subsidi kepada golongan T20 di negara ini. Semalam media melaporkan perbincangan berkaitan mekanisme menyeluruh mengenai pelaksanaan subsidi bersasar sudah mencapai 75%. Dalam pada itu, beliau berkata pelaksanaan mengenai subsidi secara bersasar itu akan dijalankan secara berperingkat agar mereka yang berada dalam tangga pendapatan T20 tidak mengalami kejutan. Seorang warga Mas maut selepas terjun dari tingkat 8 tempat letak kenderaan sebuah pusat beli belah di Petaling Jaya hari ini. Dalam kejadian kira-kira pukul 11 pagi itu, lelaki warga Emas berkenaan disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Asisten Komisioner Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid berkata, pemeriksaan lanjut ke atas mayat berkenaan tidak menemukan sebarang pengenalan diri. Kata beliau, sebelum kejadian lelaki berkenaan sering dilihat berlegar-legar dan menghisap rokok di kawasan tempat letak kenderaan pusat beli belah tersebut. Utusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan Eka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya berbagai jenis notis, catatan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklan Eka untuk utusan.com.my. Kita kembali lagi. Seorang maut dalam pertembungan antara dua buah kenderaan berat di Jalan Kuantan Segamat dekat Bandar Muazzam awal pagi tadi. Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JPPM Pahang, Zulfadli Zakaria berkata kemalangan tersebut berlaku kira-kira pukul 5 pagi membabitkan kenderaan jenis lori yang membawa muatan papan dan juga paip. Menurutnya, pasukan penyelamat terdiri daripada 9 anggota termasuk pegawai dari Balai Bomba Muazzam Shah bergerak ke lokasi kejadian sejurus menerima panggilan sekitar pukul 5.16 pagi tadi. Ujarnya, hasil siasatan awam mendapati seorang daripada dua mangsa dalam kemalangan itu meninggal dunia di lokasi kejadian berikutan mengalami kecederaan parah.
mangsa yang mengalami kecederaan ringan dibawa ke hospital berdekatan untuk menerima rawatan lanjut. Pelakon Farid Kamil memberitahu akan membawa anaknya Muhammad 10 tahun menonton filem lakonannya dalam Anwar The Untold Story. Bagaimanapun, menurut Farid, dia perlu mengikut prosedur yang ditetapkan mahkamah iaitu menghantar surat 5 hari sebelum boleh membawa anaknya ke Pawagam. Ditayangkan sejak 18 Mei lalu, Farid menjelaskan anak sulungnya itu juga teruja dengan pembabitannya dalam filem biopik itu. Membawakan watak sebagai Anwar, filem ini memaparkan kisah perjuangannya dalam menentang amalan rasuah. Sebenarnya filem Anwar tu Muhammad beria-ia tanya saya, "Baba, bila filem Anwar nak keluar? Bila filem Anwar nak keluar?" Tetapi orang kata seperti yang saya dimaklum, untuk membawa anak saya tu menonton Pawagam tu, saya kena buat surat 5 hari sebelum. Tapi akan bawa lah. Akan buat surat. Kalau ada rezeki, sebab saya dah hantar surat, pihak lawyer dah hantar surat untuk itu, dan saya kena pastikan bahawa Muhammad juga menonton filem. Beralih ke berita luar negara, kajian terbaru mendapati bumi bakal berdepan masalah kepupusan besar-besaran apabila hampir separuh daripada puluhan spesies haiwan kini dikesan menghadapi penurunan populasi yang lebih drastik. Ahli evolusi biologi Daniel Pinchera Donoso memberi amaran penurunan populasi haiwan kini hampir dua kali ganda lebih banyak berbanding anggaran yang dilakukan pakar sebelum ini. Siasatan pasukannya mendapati 48% spesies semakin berkurangan, sementara 33% spesies yang sebelum ini dianggap tidak terancam kini mengalami kemerosotan serius. Pasukan tersebut melihat lebih daripada 700,000 spesies termasuk mamalia, burung, reptilia, amfibia, ikan dan serangga untuk memahami populasi mana yang berisiko pupus atau mempunyai peluang untuk terus hidup. Katanya spesies yang paling teruk terjejas cenderung tinggal di kawasan tropika dengan perubahan iklim menjadi pemacu utama kepupusan. "Maafkan saya telah lakukan kesilapan itu," jawab ringkas seorang lelaki yang menikam isterinya sehingga mati selepas bertengkar mengenai masalah kewangan selain curiga terhadap mangsa di wilayah Ratchaburi, Thailand semalam. Polis Thailand kemudiannya memberkas suspek yang dikenali sebagai Mong Kon, 36 tahun, kerana menikam isterinya berulang kali dengan sabit yang digunakan bagi tujuan mengait buah kelapa. Dalam insiden itu, polis menemui mayat mangsa yang dikenali sebagai Pin Muk, 35 tahun, dengan kesan tikaman bersama sebilah sabit yang digunakan suspek. Suspek ketika disoal siasat mengaku melakukan jenayah tersebut serta mendakwa bahawa mangsa mengkritiknya mengenai hal kewangan selain turut menghina keluarganya. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi negara, inflasi Malaysia meningkat dengan kadar perlahan kepada 3.3% pada April 2023 dengan mata indeks mencatatkan 130 berbanding 125.9 bulan sama tahun sebelumnya. Jabatan Perangkaan Malaysia Doza melaporkan kenaikan inflasi di Malaysia kekal didorong oleh restoran dan hotel sebanyak 6.6% serta makanan dan minuman bukan alkohol 6.3%. Namun begitu, peningkatan lebih perlahan bagi kumpulan pengangkutan iaitu 2.3% berbanding Mac 2023, 2.4% sedikit sebanyak dalam mengimbangi inflasi Malaysia daripada terus meningkat lebih tinggi. Jelas dozen wajaran bagi kumpulan makanan dan minuman bukan alkohol 29.5%, pengangkutan 14.6% dan restoran dan hotel yang meliputi 47% daripada wajaran keseluruhan IHP turut memberi impak ketara kepada kadar inflasi dan kos sara hidup. Kerajaan perlu meneliti dan mempunyai pelan strategik bagi mengelakkan nilai mata wang ringgit mengalami kadar turun naik secara drastik. Analisis ekonomi Uni KL Business School Profesor Madya Dr. Aimin Sulhazmi Abdul Rashid berkata, Bank Negara Malaysia BNM semiamanya diamanahkan untuk mengawal melalui dasar monetarinya, namun sokongan serta bantuan kerajaan perlu diperkuat untuk memastikan nilai ringgit kuku dan kembali stabil. Jelas beliau lagi, kerajaan perlu mengadakan sesuatu di luar kotak seperti menyandarkan mata wang ringgit kepada komoditi lain.
Selain itu, kerjasama dengan negara-negara utama dagang lain untuk menggunakan mata wang masing-masing dan bukannya dolar Amerika Syarikat perlu diperluas serta diaktifkan lagi. Dalam peri itu, hubungan dagangan dengan negara anggota BRICS dan negara-negara ASEAN dalam mata wang masing-masing, khususnya China, perlu dipertingkatkan. Kita ke berita sukan. Kehangatan perlawanan pusingan kedua bergu wanita antara Perlitan Emtina dan Rena Miyaura Ayoka Sakuramoto dari Jepun di Masters Malaysia 2023 terus menjadi bualan hangat peminat sukan badminton. Perlawanan selama 1 jam 29 minit itu berlangsung dramatik sejak awal permainan dan bertambah rancak ketika set penentuan apabila kedua-dua bergu bermain rally panjang sekaligus mencatat rekod baharu dunia dengan 211 pukulan dalam tempoh 3 minit 35 saat. Lebih manis, pasangan bergu wanita negara itu turut merangkul kemenangan ke atas Jepun di peringkat suku akhir petang tadi dengan mata 13-21, 21-19, 21-16. Manchester United mengesahkan tiket kesaingan Liga Juara-Juara UCL musim depan selepas memenang Chelsea 4-1 di Stadium Old Trafford awal pagi tadi. Jaringan Casemiro, Anthony Martial, Bruno Fernandes serta Marcus Rashford membolehkan Red Devils naik ke tangga ketiga dan mengesahkan kedudukan empat terbaik ketika liga berbaki satu perlawanan saja. Justru Newcastle United berada di tempat keempat dengan dua mata ditinggalkan Manchester United, manakala Liverpool hanya mampu menutup kempen di kedudukan kelima. Chelsea yang telah berbelanja besar kekal di tangga ke-12 dan mencipta rekod baru kelab dengan kekalahan ke-16 dalam 38 perlawanan sekaligus mencatat penamat di bahagian bawah Liga Utama buat kali pertama dalam tempoh 27 tahun. Sementara itu, pengurus United Erik ten Hag menyasarkan Red Devils dalam kelompok elit Eropah musim depan selepas mengambil alih pasukan yang menamatkan kempen 2021-2022 di tangga ke-6. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Sabtu 27 Mei 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar Tusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nebrin Majil. Salam sejahtera, selamat berhujung minggu.